Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak belajar tentang apa? Okey, moden kereta wajar. Saiz 15 inci. Ketinggian 65 inci. Kelebaran 185 inci. Okey, buktikan saiz rim, ketinggian dan lebar tayar tu. Saiz rim kita ukur daripada sini sampai sini. Okey. Ketinggian daripada sini. Okey. Sampai sini. Lebar kita tengok daripada dia ni tepi dia. Tepi? Ha, kanan. Apa tepi kau? Sisi hadapan. Sisi hadapan. Ha, dia boleh nampak bentuk persegi. Boleh nampak lebar dia. Sisi tepi kita nampak bentuk sfera ataupun bulatan. Okey. Okey, terima kasih.